sukara wa ma huwa um bisukara azab Allah shadid صدق الله العلي العظيم benarlah kata-kata Allah yang maha agung Kalau sampai satu masanya berlaku hari ini pun kita dah lihat bencana alam di mana-mana berlaku kerosakan di mana-mana berlaku Tanda Allah nak bagi peringatan kepada kita semua agar kembali kepada Allah dengan azab-azabnya yang amat pedih tak terkata. Kadang-kadang ada orang yang rumahnya terbakar. Yang ni pun terbakar juga. Tapi kenapa musibah rumah dia terbakar dia bertenang aja tapi yang ini rumah musibah dia terbakar, kereta dia hilang, musnah harta benda dia. Dia rasa tak tenteram hidup dia. Stres, rasa nak bunuh diri Hilang pekerjaan, rasa nak bunuh diri Tapi seorang lagi bertenang aja. Kerana dia tahu Bahawa dunia ni sementara dan sekejap saja Dan tadi tu Allah sebut di hujung ayatnya Allah tutup sangat indah Dengan adab pedih Yang Allah timpakan ke atas kita Menyebabkan kita rasa risau, bimbang dan takut Kita akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla Bahawa dunia ni dia tahu Tempat untuk sementara dan untuk bermain-main aja. relax, bertenang. Tak payah struggle sangat cari dunia ni. Pagi petang pun tak penting cari duit. Pagi keluar balik malam. Tak perasan anak membesar. Tanpa kita sadari. Kita pun semakin tua. Muka semakin kerepot. Kita pergi ke sana-sini balik kerja pun. Habis balik kerja tidur. Kita tak perasan apa yang berlaku di sekeliling kita. Kita, kita biarkan semua. Yang penting kita fikir nak membesarkan rumah kita. Kita tak besarkan anak-anak dengan ilmu yang berguna, ilmu akhirat terutamanya. Allah Azza wa Jal menyebutkan. وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ Saya ulang. Afala ta'qilun. Apakah kamu tak boleh berfikir? Afala ta'qilun. Kamu tak ada otak ke? Kamu tak nampak apa yang berlaku di sekeliling kamu? Afala ta'qilun. Sadaqallahul aliyul azim. Benarlah kata-kata Allah yang maha agung. Apakah kamu tak boleh berfikir, tak nampak apa yang berlaku di sekeliling kita ni? kerosakan-kerosakan yang berlaku negara kita yang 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 se yang bilangannya begitu besar juga ni umat Islam terutamanya ramai lebih populasinya ada sesuatu yang makan negara kita menjadi uh, bergaduh bertikam lidah di sana sini nak tak nak kalau kita perasan, Anak-anak yang lahir daripada rahim seorang ibu mesti dibentuk dan dibetulkan daripada rumah dan daripada diri kita sendiri sehingga tempat belajarnya dia pergi ke sekolah. Selalu yang kita tanya bekalan. Kalau hari pertama hari itu saya tengok sebab ditakdirkan Tuhan saya pun guru. Nombor satu bekalan yang dibekalkan kepada anak-anak daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah sampai masuk universiti tak adalah dibekalkan dah. Bekal sendiri. Dia bekalkan mihun, bekalkan makanan untuk dia punya luaran fizikalnya tapi dia terlupa untuk bekalkan doa yang paling menyelamatkan dia ialah pagi tak pernah miss nabi kita berdoa hampir keseluruhan riwayat semua riwayat sahabat-sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan doa nabi mereka dengar dengan jelas allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a ah. semua orang hafal semua orang ingat bukan tak ingat dia lupa nak baca. Ha. Dia ingat bukan lupa, dia lupa nak baca. Sangka baiklah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ah. Bekalkan dia itu. Supaya dia pergi sekolah, tak ada ilmu yang tak bermanfaat yang dimasukkan ke dalam fikiran dia. Banyak ilmu yang dihidangkan yang tak bermanfaat mula daripada kita keluar daripada rumah. Yang kedua, warizqan tayyibah. Bila kita makan rezeki yang tak halal, membuatkan hati kita menjadi keras, membatu, sehingga kita tak boleh nak melakukan Kebaikan, kebaikan, ibadah terutamanya, dan yang terakhir wa amalan, mutakabala, amalan yang diterima. Kita main berdal aja, pergi sekolah. Kalau saya tengok di tempat kerja saya, hampir kesemuanya, bila punch, punch, belah. Sorry, <laughs> punch, gitu saja. Kalau yang bukan Muslim tak apa. Yang Muslim, kita biasakan diri kita yang betul dan betulkan yang biasa. Punch bismillahirrahmanirrahim. Apa kepayah benar nak buat kebaikan. Kalau kita pujuk diri kita dengan bismillahirrahmanirrahim kita mulakan pagi tadi, punch pun bismillahirrahmanirrahim. Kita akan niat apa juga yang kita buat, niatkan untuk buat kebaikan. Kerana Allah kita masuk kelas, kalau saya masuk ke kelas, bengang memang bengang, nak marah, nak apa semua ada. Tapi bila tadi bismillahirrahmanirrahim, nak mendidik ni depan memang kena betulkan dia, nak tak nak memang perlu fizikal, mental yang kuat. Tak kisah, rasa bersabar. Sebab kita nak buat tu sesuatu kerana, kerana Allah. Kalau buat sesuatu bukan kerana Allah, memang kerana manusia, dia akan dapat stres nanti. Kerja dia rasa tak beres, ada satu yang tak kena. So nak tak nak, apa saja yang kita kerjakan syarat dia mesti kena dengan ilmu yang betul. Tanpa ilmu, kita gagal menilai mana satu baik, mana satu buruk. Mustahil kita boleh menilai mana satu baik, mana satu buruk. Tanpa ilmu, kita gagal menilai mana pahala, mana dosa. Ini lagi musibah besar. Dan tanpa ilmu, kita gagal menilai mana satu yang utama, mana satu yang lebih utama. Kita tak perasan. Tuan-tuan Ibu Diman dan Rahmati Allah. Kerana tuntutan ilmu ini sangat penting. Dalam Al-Quran Allah Azza wa Jalla menunjukkan surah Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Ayat satu. Alladhinahum fi salatihim khashi'un. Walladhinahum anil lagwi Ayatnya banyak cukup tiga untuk malam ini. Dikang tak habis pula. Kita sampai isyak ni. Pertama, qad aflahal mu'minun. Orang yang akan berjaya. Orang yang akan sukses. Itulah orang yang mempunyai kekuatan iman. Yang kedua, orang yang akan sukses, akan berjaya, akan bahagia ialah orang yang khusyuk di dalam solatnya. Dan yang ketiga, orang yang bahagia, orang yang akan sukses, dia akan mampu buat kebaikan di atas muka bumi ini. Ialah orang yang berhasil menjaga dirinya daripada perkataan dan perbuatan yang sia-sia. Yang tak ada manfaat dengan kita, yang artis kahwin bercerai-bercerai kita tak payah ambil tahu. Berapa banyak hal dan urusan rumah tangga orang lain yang kita nak kena ambil tahu. Sebenarnya kalau kita muasabah diri kita, rumah tangga kita baik kita jaga isteri bagi jaga suami kita yang di rumah, itu lebih baik. Ini masalah terbesar kita. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah. Sehari kita dibagi 24 jam sama. Modal kita ialah itu dia, masa, waktu. Itu modal kita. Dalam masa 24 jam itu, ke ada yang dapat 25, ada dapat 23. Tak semua 24 jam. Ada yang boleh mengurus negara ni dalam masa 24 jam. Ada. Ada yang boleh mengurus juta-juta ringgit. Tapi sayangnya dalam masa 24 jam, ada yang nak urus diri dia sendiri pun tak boleh. Sebodoh-bodoh manusia ialah manusia yang apabila diberi modal waktu, modal umur itu dilepaskan dia hambur begitu saja. Sikit pun tak ada digunakan. Kebaikan-kebaikan yang mencurah-curah yang banyak yang ada di depan dia. Contoh saya katakan tadi bulan Syaban banyak akan berpuasa berzikrullah. Itu hampir habis. Dibiarkan begitu saja. Daripada kita bangun tidur. Ucapannya yang mudah, yang mudah. Jangan yang berat-berat. Yang mudah apa dia? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tapi kita tak buat. Betul tak? Lupa. Bukan tak ingat. Lupa nak buat. Kemudian kita nak masuk ke toilet. Melangkah. Pun tak baca juga. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Nak keluar pun tak baca juga. Alhamdulillahilladzi adhaba annil adha wa afani. Melangkah keluar daripada rumah pun tak baca juga. Bismillahitawakkaltu alallah. La hawla wa la quwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla Au adhilla au udhalla Au adhlima au udhlama Au ajhala au yujhala alaih Au kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam Sambil Nabi mendongakkan ke langit nak keluar daripada rumah tu Cantik susunannya Keluar daripada rumah dengan aku bertawakal kepada Allah. Allahumma inna a'udhu bika'an adillah au'udallah. Sebab itu kita nak berbuat sesuatu jadi semangat. Apabila kita tahu apakah sebab-sebabnya dan kita dapat apa hasil yang kita buat tadi. Allah ma ini aul bika an adilla au udalla. Ya Allah aku minta berlindung daripada engkau daripada aku menyesatkan orang lain atau aku disesatkan oleh orang lain. Boleh jadi kita mengasut-ngasut orang, nyesat-nyesatkan orang, ataupun kebanyakannya kita disesatkan oleh orang lah atau ajhalau yujhal alai minta jauh supaya kita diperbodohkan oleh orang lain atau kita tak nak bagi peluang untuk orang memperbodohkan kita atau kita memperbodohkan orang lain au azlim, au udlama au adlima au udlama sama ada kita menzalimi orang lain atau orang lain menzalimi kita au adila auzalla sama ada kita digelincirkan atau kita tergelincir menggelincirkan orang lain ini semua minta daripada Allah azza wa jalla dengan senang hatinya kita memandu subhana allazi sakhralana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la kita bergerak dan keluar. Tuan-tuan dan -tuan, budiman rahmati Allah. Kalau kita solat tertinggal kita qada. Doa-doa ni kena qada tak? Qada juga. Ha doa pun qada. Bangun tidur dah naik kenderaan baru teringat. Dah naik kereta dah keluar rumah dah daripada tadi tak baca doa. Bangun tidur Kodok daripada mula. Alhamdulillah. tengah bawa kenderaan ni. Alhamdulillah. ahyana. Itu boleh dilakukan. Lupa doa ouais, keluar rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam naik kenderaan ni. Allah main a'ud bika'an adillah a'udhalla. Sehingga selesai. Barulah kita selesa. Kita keluar daripada. Daripada rumah. Boleh. Kodok semua kita buat. Tuan-tuan Ibu Diman dirahmati Allah. Oleh kerana itulah. Ilmu ini sangat penting. Dalam bab silaturahim yang paling teruk lah. Saya tengok keadaan kita hari ini. Silaturahim benda senang untuk kita buat, buat kebaikan. Tapi kita tak dapatkan kebaikan itu. Kita nampak silaturahim atau berbuat baik ini dengan bersalaman aja. Salam dah kira silaturahim dah tu. Itu sebahagian daripada silaturahim. Tak payah salam pun tak apa. Hanya ungkapkan salam, ofsyo salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan madai. Tapi kita bersalaman juga. Kenapa dia sebahagian saja? Sebab ada juga orang yang salam pun bukan untuk ukhuwah. Dia salam kerana terpaksa. Adik, abang, kakak, saudara, salam, salam, dia salam. Tapi yang beriman dia akan salam lain. Kerana dia tahu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idzal taqal mu'minan" Apabila berjumpa dua orang yang beriman, fatasafaha, kemudian dia bersalaman, kusimat bainahuma sab'una maghfirah. Malaikat akan send kepada dia dengan 70 pengampunan. Banyak 70, banyak. Tis'awasituna li'ahsanihi ma bishra. 29 dari, 69 daripadanya. 70, 69 daripadanya. Diperuntukkan di antara dua orang yang beriman tadi bersalaman. Diperuntukkan untuk orang yang paling berseri wajahnya. Artinya paling ikhlas salamannya. Paling yang mengharapkan kasih sayang, mengharapkan pengampunan daripada Tuhannya. Dialah dapat 69. Yang dapat satu tadi, dapat juga. Dia kata, ah, dapat juga satu. Orang yang beriman mesti nak yang banyak, 69. Habis dia kata, kalau dua-dua senyum. Dua-dua memang penuh ikhlas. Siapa nak dapat yang satu tu? Tuhan maha kaya. Kalau dia kata 69, 6 juta pun boleh. Cuma nak bagi semangat kepada kita. Oh, itulah. Semangat berbuat sesuatu mesti ada sebab-sebab tertentu. Kenapa kita buat? Artinya kena ada kena ada ilmu. Baru kita akan buat. Kalau tak, kita tak buat. Tuan-tuan Ibu Diman dan Rahmati Allah. Boleh kita teruskan lagi sikit? Hmm, boleh. Kalau kita tengok silaturahim terutamanya tadi, yang akan kita boleh dapatkan pahala yang banyak. Bukan silaturahim itu sekadar berkunjung kita tengok dia berkunjung berkumpul itu itu pun ya silaturahim juga tapi sebahagian daripada silaturahim tak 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 penuh pun ada juga tujuan dia, dia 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 bertemu atau dia berkunjung pun boleh jadi jadi dosa kenapa boleh berkunjung berjumpa boleh jadi dosa sebab bila dia berjumpa ada yang nak menayang handbag kalau yang lah yang nak menayang handbag. Ada yang nak menayang gelang. perempuan saja kena. Lelaki ada yang menayangkan kenderaan dia. Pakaian-pakaian dia pun sama. Dia menayangkan pakaian saya ni jubah ni mahal. Beli dekat dia. Ha. Contoh. Kan dapat dosa. Pertemuan itu tak menjadikan sepenuhnya. Yang dikatakan silaturahimnya boleh mendatangkan pahala. Sebab ilmu dia tak ada. Ingat sekadar bersalam, sekadar berkunjung. Dah dapat pahala. Malah dapat dosa. So, sebenar yang sebenarnya silaturahim. Ukhwah itu ialah yang berkait dengan hati. Rupanya berkait dengan hati. Itu lebih tepat. Yang tak berkait hati, itu bukan silatul rahim. Saya ada tengok video, ada gorila tu. Gorila ni dia buas lah buas. Harimau pun ada saya tengok. Dia tuan dia ke apa, dia kenal lagaknya. Dia pergi dekat binatang tu. Peluk, dakap, malah tengok tengok apa nama gorila tu macam menangis. Kita terharu tengok oh, lama tak jumpa. Rupanya yang tuan ni kata daripada kecil dia besarkan. Daripada kecil dia besarkan, dia ditinggalkan dekat hutan dia datang balik masih kenal. Dia, dah, dia tak makan, dia tak gigit tuan dia. Maha suci Tuhan. Ini semua disebabkan kasih sayang dan penuh ketulusan dan keikhlasan dia. Tapi kita sayangnya ada yang suami isterinya tak dengar cakap dia, anak-anaklah sedang cakap. Anak-anak tak dengar cakap padahal pada lebih senang kan sepatutnya lebih senang dengar lebih senang sebab sebab apa sebab kasih sayang dan keikhlasan itu tak ada kalau binatang tadi boleh dengan cakap takkan kita tak boleh Kerana satu yang kita fail iaitu kasih sayang dan ketulusan itu tak ada kadang kita tengok ada orang yang jauh duduknya jauh adik-beradik ni dalam satu keluarga jauh ha bentuk fizikal untuk nak bersalaman nak berpelukan nak berjumpa berbual bercakap tu tak ada tapi dia dekat di hati ada yang dekat ada beradik ni kadang, kadang nak bersalaman nak berjumpa selalu boleh nak bincang apa tapi jauh di hati sebenarnya so yang sebenarnya sebenar ia berkait dengan ketulusan dan keikhlasan serta berkait dengan kasih sayang nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu dah wafat dah tapi malam ni pun saya tengok yang datang yang elok-elok pakaiannya, yang menutup aurat, kenapa? Padahal kita tak kenal pun orang yang cakap tu. Nabi kita tak pernah tengok wajahnya, tak pernah tengok suaranya, tak pernah dengar, tak pernah tengok videonya, tak ada, gambarnya pun tak ada. Macam mana kita boleh sanggup ikut dia? Ya? Macam mana? Sebab faktor kasih sayangnya. Oleh kerana itu dia panggil Muhammad itu dinu. Muhammad itu ialah Nabiur Rahmah. Nabi yang penuh dengan kasih sayang. Agama kita dinur rahmah. Agama yang penuh dengan kasih sayang. Kita mulakan dengan membaca Al-Quranul Al Karim yang ada 114 surah daripada awal. Pun dengan Bismillahirrahmanirrahim setiap surahnya. Kecuali surah at Taubah. Artinya semuanya dimulakan agama kita ni. Dengan hubungan kita ni ialah dengan kasih sayang. Dan ketulusan serta keikhlasan. Cuba saya tanyalah kot muslimat. Kalau yang kita ada suami kan Lelaki pun nanti kena tanya juga Yang ada suami Yang ada anak-anak lah senang kata semua sekali Dalam hubungan ini yang mudah untuk kita capai pahala Yang dia berkeluarga dia, Kita nak sebenarnya suami kita tu pemarah ke Nak yang baik yang tak pemarah Ah ha, Tak payah jawab pun tak apalah Saya tahu jawapan dalam hati dia Tak ada orang nak yang tak baik Semua orang nak suami yang tak pemarah Nak yang pemaaf Nak suami yang kuat komplain ke tidak Tak nak suami yang susah nak memaafkan kita atau tidak? Tak. Jawapannya semua sama macam suami. Tapi kita terbalik. Kadang-kadang kita nak supaya dia selalu jangan marah-marah. Tapi kita marah-marah. Itu artinya dua-dua sama nak akan yang yang bukan saya sebutkan tadi. Kalau saya tanya lagi lah. Nah. Kalaulah kita buat kesilapan. Wahai ibu, ayah, ni anak-anak kalau ada. Abang, kakak. Bila kita buat salah, kita nak kita ditegur oleh suami kita tu dengan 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 keras ke dengan lemah lembut. Ha, jawabnya dia tahu dalam hati tu. Dengan lemah lembut, masya-Allah, hebat betul. Dia nak lemah lembut, kemain lagi. Tapi kalau dia nasihatkan orang tu dengan keras, dengan kasar, dengan lemah lembut dah tentu. Kemudian, kalau kita nak ditegur oleh suami kita tu personal ke ataupun biar dekat depan anak-anak Ataupun kakak abang ataupun siapa tegur kita depan orang ramai ke? Nak macam tu ke atau personal? Personal dah tentu jawapannya. Tapi sebaliknya kita tegur dengan sesiapa ke? Ha, hamburkan dengan kata-kata kesat. Kita marah depan orang ramai. Itu masalah kita. Kemudian kalau dah ditegur, tegur tu nak biar berulang kali dengan ungkit yang lepas-lepas atau tak payah? Cukup sekali aja, Cukup. Tak tahu dia cukup sekali aja dah. Jangan cakap banyak kali yang sebut yang dulu-dulu. Tapi dia kalau marah gitu, ini sama kita. Kemudian kalau kita dah kita dah minta maaf ataupun kita belum meminta maaf. Sebenarnya kita nak suami atau adik, abang, kakak nak dia memaafkan kita terlebih dulu atau perlu kita memohon maaf. Nanti itu jawapan kita tak payah minta maaf kalau boleh nak dia maafkan teruslah. Sama. Jadi semua orang akan buatkan sesuatu yang sama seperti itu. Tapi sayangnya kita tidak. Kerana kekurangan kekurangan ilmu. So semangat bila kita ada kita tahu Allah menyebutkan khudil afwa wa'mur wa bil ma'ruf wa'arid anil jahilin jadilah kamu pemaaf. Sebagai penutup Allah Azza wa Jalla menyebutkan carilah di keliling kita untuk buat kebaikan ini kawan-kawan orang keliling kita yang beri kita semangat untuk boleh kita buat kebaikan. Jangan cari orang-orang yang merosakkan hidup kita. Allah Azza wa Jalla menyebutkan Ya laytana ata'na Allah Hawa ata'na Rasulah Besok dia menyesal bangun depan Tuhan Alangkah menyesalnya aku tak ta'at Allah Tak ta'at Rasul dulu Benda mudah je nak buat Ya wailata Oh menyesal, menyesal. Besok dia hempuk-hempuk kepala dia Depan Tuhan dia kata menyesal Ya wailata menyesal menyesal kenapa menyesal laitani lam attakhid fulanan khalila kalau eloklah dulu aku jadikan dia sebagai kawan aku kerana aku tak ambil dia sebagai kawan aku aku tahan cari kawan-kawan yang merosakkan hidup aku kenapa kan elok kalau kawan dengan semua orang dia cakap aku menyesal kawan dengan dia dulu masih hidup. Dia jawab depan Tuhan kerana laqad adallani anidzikri ba'da id ja'ani ba'da id ja'ani kerana dialah dulu yang merosakkan hidup aku. Dialah yang menghasut aku. Dia yang membawa aku ke sesatan. Dia ajak aku supaya ponteng. Dia ajak aku supaya tak payah ke masjid. Relax aja dekat kedai kopi. Dialah yang ajak aku perkara-perkara yang maksiat dan yang bukan-bukan. Tuan-tuan di budiman terahmati Allah. Artinya, sekadar untuk kita nak buat kebaikan itu mudah. Tapi dengan jalan supaya lengkapkan kita punya. Kawan keliling kita dengan orang-orang yang baik Semoga kita semua dikurniakan oleh Allah Azza wa Jalla Kekuatan untuk dapat melakukan kebaikan-kebaikan yang sebanyak-banyaknya Supaya kita dapat kembali ke kampung akhirat yang kekal abadi itu Dengan baik dengan jayanya Kita tutup dengan sedikit doa Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, wahai Tuhan kami Inilah kami hamba-hambamu yang bergelimang dosa yang berlumur dengan keaiban, kejahatan, maksiat, maksiat. Yang kau sudah tahu dosa yang mati-matian kami sembunyikan. Kau menyaksikan dosa yang sengaja maupun tidak sengaja. Kau maha tahu dosa yang terang-terangan maupun yang tersembunyi yang kami lakukan. Justru ya Allah, bukankah kau sedang membanggakan kami semua di hadapan para malaikatmu? Ya Allah, Ketika kami duduk dalam rumahmu menuntut ilmu Justru kami mohon ya Allah Jadikan saat ini saat ampunan bagi kami semua Jadikan saat ini saat rahmah bagi kami semua ya Allah Allahumma inna nas'aluka taubatan nasuha Wa taubatan qabla al-maut Wa rahmatan indal maut Wa mangfiratan ba'da al-maut Ampuni ya Allah keterlanjuran kata-kata kami terhadap kedua orang tua kami ya Allah Ampuni jika selama ini kami jarang memuliakan keduanya Ya Allah berikan kepada kami kesempatan untuk memuliakan kedua orang tua kami ya Allah ampunkan segala dosa-dosa kedua orang tua kami ya Allah jadikan akhir hayatnya husnul khatimah lapangkan kuburnya ringankan hisapnya masukkan kedua ibu bapa kami ke dalam syurga mu ya Allah ya Allah muliakanlah sesiapa sahaja yang membuatkan kami mengenal mu ya Allah rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ampuni ya Allah sekiranya seandainya di antara kami ada yang pernah menganiaya dan menzalimi isterinya ya Allah ampuni para isteri yang lain yang menguruskan keluarganya Ya Allah Ampuni jika selama ini Kami tersalah Mendidik anak-anak kami Ya Allah Jangan kau biarkan mereka Tersesat kerana kami Ya Allah Pimpin agar kami tahu Kami mampu menjadi orang tua Yang benar Yang bertanggungjawab Jangan kau biarkan menunt Mereka menuntut kami Di akhirat nanti Ya Allah Allahumma Rabbana Zalamna anfusana Wa illam taufirlana Wa tarhamna lanakunanna Minal khasirin Rabbana atina Fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana Wa qina azabannar Wa sallallahu wa على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سكلا دهولو سهجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته